Tengok saya punya SM connector baru sampai tadi sampai SM connector saya. SM connector tu apa? SM connector tu yang ni lah. Yang ni female ke apa? Female. Yang ni male punya. Yang ni male punya. So saya beli yang ni set 5 female 5 male punya. Jadi jom kita unbox. Jom kita unbox dulu. Sedia buka dekat bawah. Just koyak je kat sini sebab tak ada pisau. Koyak sini straight. Okay. SM connector bosku. Beli di Shopee, nanti saya akan letakkan link kat bawah. Let's go. Tengok. Ni banyak ni. Ni punya female, yang ni dia punya male. Just plastik dia sediakan ni je. Yang kat dalam tak ada, tapi okey lah kan? Yang ni yang dekat RC punya. Ni yang beli dekat Shopee. So ini untuk next project punya. Mungkin saya akan DIY apa, DIY RC ke DIY apa, DIY B3 kan. Ok, selesai unbox. Ok, terima kasih kerana menonton.